Baik, kita mulakan surah Fatir mulai daripada ayat 19. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wama yastawi. Wama dan tidak. Yastawi ia sama. Dan tidak ia sama. Al-a'ma, orang yang buta. Wal basir, dan orang yang melihat. Ayat 20. Wala dan tidak. Az-zulumat, beberapa kegelapan. Wala dan tidak. An-nur, cahaya. Ayat 21. Wala dan tidak. Az-zillu, naungan. Wala dan tidak. Al-harus, al-harur, panas. Ayat 22. Wama yastawi, wama dan tidak. Yastawi ia sama. Al-ahya'u, orang-orang yang hidup. Wala dan tidak. Al-amwat, orang-orang yang mati. Innallaha, sesungguhnya Allah. Yusmi'u, ia memberi dengar. Man, akan orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Wama dan tiada. Anta, engkau. Bimusmi'in, yang memberi dengar. Man, orang yang. Fil kubur, dalam kubur. Bersama ya. Ayat yang ke-19. Wama yastawil a'ma wal basir. Dan tidak ia sama orang yang buta dan orang yang melihat. Ini adalah perumpamaan. Perumpamaan dimaksudkan orang buta ni adalah orang kafir. Buta mata hatinya. Kebenaran sampai, ia mereka buat tak nampak. Kalau nampak, mereka cela dan nafikan. Dan mereka dustakan. Itu diibaratkan sebagai orang yang sudah buta. Tak melihat apa-apa. Dan orang yang melihat ini diperumpamakan orang mukmin. Orang mukmin diibaratkan sebagai orang yang melihat. Nampak kebenaran. Apa yang disampaikan oleh Rasul. Nampak kebenaran apa yang ada dalam wahyu. Sebab itu, sudah tentu jawapannya tidak sama. Orang yang buta dan orang yang melihat. Wala ni, wa dan. Ya. Jadi wa ni sebagai penyambung lagi kepada ya, yastawi, yang ayat awal. Jadi wa ni disebut sebagai wa ataf, penyambung. Jadi, sudah tentu maknanya wala yastawi.
dan tidak ia sama. Macam tu makna dia. Jadi yastawi tak perlu diulang-ulang mengikut bahasa Arab. Sekadar diletakkan wa ataf ini, wa penyambung dah cukup. Ia menandakan yastawi ada kat situ. Jadi kalau kita maksudkan atau fahamkan wala dan tidak, zulumat, beberapa kegelapan. Maksudnya dan tidak sama beberapa kegelapan, wala nur, dan tidak cahaya. Kegelapan tak sama dengan cahaya. Ini juga perumpamaan. Kegelapan itu adalah kerja-kerja kufur. Kekufuran itu diibaratkan sebagai gelap. Beberapa lapis kegelapan. Itulah di dalam kekufuran penuh dengan kegelapan, kebatilan, kedustaan, penipuan, diibaratkan sebagai zulumat, beberapa kegelapan. Walan nur dan tidak cahaya. Mana cahaya itu diumpamakan sebagai iman. Iman. Jadi apakah sama pahaman-pahaman kekufuran ini dengan cahaya, iaitu iman. Iman itu menerangi. Bayangkan, kalau kita berada di dalam kegelapan, kegelapan ini mata kita dah tak nampak, diliputi dengan keadaan sekeliling berdinding, bersiling, bertambah gelaplah lagi. Belum keluar daripada kepompong itu, kita sudah gelap gulita. Tetapi bila dipasang satu lampu, hilang gelap tu. Itulah iman. Bila iman berada di dalam badan, segala kegelapan, kebatilan, kekufuran, kezaliman dan sebagainya, ia akan hilang. Itulah nur, cahaya. Kemudian wala zillu wala harur. Wa itu sama juga dengan tadi wa ataf. Jadi maksudnya dan tidak sama. Dan tidak sama azillu naungan dan tidak panas. Ini perumpamaan lagi. Mana naungan ini ialah syurga. Syurga ini Allah naungi. Ahli syurga tidak akan tertimpa dengan kepanasan. Ke sana kemari sentiasa bernaung di bawah naungan. Jadi mereka tidak akan merasa terik panas pada masa itu. Sedangkan harur ini adalah diperumpamakan ialah an-nar, neraka. Jadi sudah tentu syurga dan neraka tidak sama. Syurga diumpamakan naungan. Panas diumpamakan neraka. Wa ma yastawil ahya'u walal amwat. Dan tidak ia sama. Kenapa perlu ditulis lagi yastawi? Sebab dah jauh. Dah jauh, wa atau ni terlampau jauh, dah tidak indah lagi. Kalau diletak hanya sebagai wa ataf saja, maka diletaklah fi'ilnya. Wa ma yastawi, diletakkan fi'ilnya semula untuk mengembalikan ingatan yastawi itu. Wa ma yastawil ahya'u walal amwat, dan tidak ia sama orang-orang yang hidup dan tidak orang-orang yang mati. Orang yang hidup ia tidak sama dengan orang yang mati. Orang yang hidup ini diperumpamakan ialah orang yang beriman. Orang yang beriman itu adalah diperumpamakan di ayat ini orang-orang yang hidup. Sedangkan orang-orang yang kafir ini diibaratkan sebagai orang yang sudah mati, tinggal lagi ada nyawa saja.
Ya, kalau dah habis nyawa, tahulah ya, nasib dia kat mana. Hanya ya diibaratkan sebagai bangkai yang bernyawa. Itu diperumpamakan di sini. Orang mukmin ya sudah tentu tidak sama dengan orang-orang yang kafir. Innallaha yusmi'u may yasha. Sesungguhnya Allah, ia memberi dengar akan orang yang ia kendaki. Bukan semua ia boleh ia menyambut panggilan Rasul ini. Ia mau mendengar ajakan Rasul ini. Tapi ia kuasa Allah Ta'ala akan memberi hidayah, memberi dengar ya, kepada orang yang ia kendaki. Bukan semua. Ya. Sebab yang lain itu dia tidak inginkan kebenaran. Mereka hanya ya, mencari kesalahan. Wa ma anta bimusmi'in man fil kubur. Dan tiada engkau yang memberi dengar orang yang di dalam kubur. Mana Nabi dibagi tahu oleh Allah Ta'ala, ia tidak dapat memberikan dengar orang yang di dalam kubur. Maksudnya orang yang dah mati. Nabi tidak ada kuasa nak memberikan dengar kepada mereka. Mereka sudah mati. Ya. Allah katakan, ya, wahai Muhammad, engkau tidak akan dapat memberi dengar orang yang sudah mati. Bagaimana dengan orang yang ya, membacakan talqin, ya, talqin atau bahasanya mengajar orang mati. Ya. Sedangkan orang yang dah mati itu tak mendengar apa yang diucapkan oleh orang yang hidup. Dia dah masuk dalam alam lain. Ya, kita masih alam nyata. Ya, dia sudah masuk alam gaib. Jadi, ya, mereka tak boleh dengar apa yang kita baca. Habis kenapa orang buat bacaan talqin di kubur? Ya, alasan mereka bila ditanya, mengajar orang yang hidup. Orang yang hidup tu maknanya yang hadir tu, ya, diberikan pelajaran. Ya, macam mana begitulah keadaan ya orang-orang yang sudah mati. Ya. Apa yang disoalkan ya oleh malaikat, macam itulah soalannya. Dan ya, hendaklah mohon kepada Allah agar si mati diberi ketetapan untuk menjawab segala soalan malaikat. Jadi ya, itu harapan. Tapi hakikatnya ya, kita tak boleh mendengarkan orang yang sudah mati. Ya. Jadi jangan jadi ya, perkara-perkara yang kepercayaan yang karut marut ya, tentang orang yang sudah mati. Ya, dia dengar apa yang kita cakap, apa yang kita baca, dia nampak apa yang kita buat. Ya, itu semua ya, tidak ada nas dan keterangan. Jadi jangan kita terpengaruh. Sampailah mengatakan Rasul ni tak mati, dia hidup, ada kat dunia ni. Jadi kalau kita berselawat, dia jawab selawat kita, ada di hadapan kita atau di belakang kita. Ini semua adalah ya, bahasa-bahasa ya, yang mengarut, ya, yang tidak ada keterangan dalilnya. Rasul sudah wafat, yang lain juga sudah mati. Hanya nak menunggu bila? Hari kebangkitan. Ya, bukan dia merayau-rayau kat muka bumi ini. Rohnya merayau-rayau. Tak ada. Ya. Yang ada adalah roh manusia yang masih hidup dan roh ya, jin, bangsa yang kita tidak boleh melihat. Tapi dia boleh melihat kita. Itulah yang merayau. Kalau menyerupa si mati, itu bukan si mati. Itu adalah korin si mati. Mungkin si mati ada menyimpan belaannya. Tuannya dah mati, maka belaannya masih hidup, dan belaan inilah yang menyerupa-nyerupa
si mati. Ya, kita jangan tertipu. Baik, ya, kita sambung lagi ayat seterusnya, ayat yang ke-23. In, tiada. Anta, engkau. Illa, melainkan. Nazir, seorang pemberi ancam. Tiada engkau melainkan seorang pemberi ancam. Ayat 24. Inna, sesungguhnya kami. Arsalnaka, telah kami utuskan akan engkau. Telah kami utuskan akan engkau bilhaq, dengan benar. Basyira, memberi kabar gembira. Wa nadhira, dan kabar ancam. Wa in, dan tiada. Min ummatin, daripada umat. Illa, melainkan. Khala, telah berlalu ia. Fiha, padanya. Nazir, seorang pemberi ancam. Baik, saya masuk. In anta illa nazir. Tiada engkau ni Nabi. Tiada engkau ya Muhammad, melainkan seorang pemberi ancam. Apa maksud seorang pemberi ancam? Mana memberikan ancaman kepada yang mereka kufur terhadap firman Allah Ta'ala. Ancamannya ialah ya api Allah, iaitu api neraka yang menyala-nyala. Itulah ancaman kepada mereka yang kufur, tak percaya kepada apa yang disampaikan oleh Rasulnya. Ya, itu dikatakan seorang pemberi ancam. Inna arsalnaka bilhaq. Sesungguhnya kami ni kata Allah, Allah berkata, telah kami utuskan akan engkau dengan benar. Allah utuskan Nabi bukan ya ulu-ulu, tapi Allah utuskan dengan sebenarnya. Basyira wa nazira, memberi kabar gembira dan kabar ancam. Kabar gembira untuk yang beriman, kegembiraannya balasan surga. Ya, kepada mereka yang kufur, kabar ancam diberikan, iaitu azab Allah, iaitu neraka. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Dan tiada daripada umat, melainkan telah berlalu ia padanya seorang pemberi ancam. Mana umat-umat yang terdahulu juga, Allah telah turunkan Rasul buat mereka sebagai pemberi ancam ya kepada mereka. Jadi Nabi bukan seorang sahaja Rasul, tapi sebelum Nabi juga ya banyak Rasul Allah turunkan kepada umat-umat sebelumnya. Ya. Maknanya umat-umat sebelumnya juga ya telah ada Rasul mereka yang memberitahu tentang yaumul akhirah, iaitu hari akhirat. Baik, sama lagi ayat yang seterusnya, ayat 25. Wa in, dan jika yukadzibuka, mereka mendustakan akan engkau. Mereka mendustakan akan engkau. Faqad, maka sesungguhnya.
Kazaba telah mendustakan ia. Telah mendustakan ia allazina oleh orang-orang yang min qablihim daripada sebelum mereka. Ja'athum telah datang ia kepada mereka rusuluhum oleh rasul-rasul mereka bil bayyinat dengan beberapa keterangan. Waz-zubur dan kitab-kitab. Dalam braket suhuf. Dan suhuf. Wabil kitab dan kitab. Al-Munir yang menerangkan. Ataupun yang menerangi. Kitab yang menerangi. Okey, saya mak semula. Wa in yukadzibuka. Dan jika mereka mendustakan akan engkau. Engkau ni Nabi ya. Wahai Muhammad. Jika kaummu mendustakan kau, faqad kadzdzabal ladzina min qablihim. Maka sesungguhnya telah mendustakan ia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Kalau engkau didustakan, ya ingatlah bahawa ya kaum yang dulu juga telah mendustakan rasul-rasul mereka. Ja'athum rusuluhum bil bayyinat. Telah datang ia kepada mereka oleh rasul-rasul mereka dengan keterangan-keterangan. Keterangan-keterangan ini mana bukti seperti mukjizat ya yang Allah sertakan kepada mereka. Ya. Allah sertakan dengan mukjizat untuk menjadi bukti kerasulan itu. Bukan itu saja, wabil zubur dan juga zubur. Zubur ni boleh dikatakan sebagai suhuf atau lembaran-lembaran. Wabil kitabil munir dan kitab yang menerangi. Kitab yang masyhur ialah Taurat, ya, Injil, ya, kitab Taurat, kitab Injil, ya, kitab Zabur. Jadi, ya, oleh itu bersabarlah engkau ya Muhammad, sebagaimana rasul-rasul dulu pun bersabar atas karenah umatnya. Baik, sama lagi ya. Summa kemudian ahoztu telah aku seksa. Telah aku seksa allazina akan orang-orang yang kafaru telah kafir mereka. Fakaifa, maka bagaimanakah
Kana adalah ia. Nakir, kemurkaanku. Saya masuk semula. Summa akhaztu alladzina kafaru. Kemudian telah aku seksa akan orang-orang yang telah kafir mereka. Ya, disebabkan mereka telah mendustakan rasul-rasul dan mengugut rasul-rasul. Sama ada nak berhenti atau kami usir kamu ataupun kami bunuh kamu. Ya, mereka bukan saja berlaku keras, tetapi mereka mengugut untuk membunuh. Sebab itulah Allah seksa mereka. Fa kaifa kana nakir. Maka bagaimana adalah ia nakiri kemurkaanku. Ada ku ya. Sebab ri itu asalnya roya. Nakiri, roya mati bawari. Ya tu ya mutakallim. Ya, mutakallimnya ya yang menunjukkan aku. Ya, nakiri, ya, kemurkaanku. Macam kita sebut kitab, kitabi. Rumah, baitu, baiti. Ya, gitu, rumahku. Ya. Bersama lagi ayat yang ke-27. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Annallaha, bahawasanya Allah. Anzala, telah menurunkan ia. Minas sama, daripada langit. Ma'an, akan air. Fa'ahrajna, maka telah kami keluarkan. Bihi, dengannya. Samarat, akan buah-buahan. Mukhtalifan, yang berlainan. Yang berlainan alwanuha, warna-warnanya. Wamin, dan daripada jibal, gunung-gunung. Judadun, ada beberapa aliran. Bidun, putih. Humrun, merah. Wahumrun, dan merah. Mukhtalifun, yang berlainan. Alwanuha, warna-warnanya. Wa gharabit, dan sangat pekat. Dan sangat pekat sudut hitam. Baik, saya masuk mula ya.
Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a. Adakah tidak engkau lihat bahawasanya Allah telah menurunkan ia daripada langit akan air, yaitu air hujan. Fa'akhrajna bihi samarat. Maka telah kami keluarkan dengannya, dengan air itu, beberapa buah-buahan. Mukhtalifan alwanuha, yang berlainan warna-warnanya. Wa minal jibal, dan daripada gunung-gunung, judadun, ada aliran atau ada garisan-garisan. Bidun, putih, humrun, wa humrun, dan merah, mukhtalifun alwanuha, yang berlainan warna-warnanya. Wa ghorobits, dan yang sangat pekat, suat, hitam, ya. Sudun, hitam. Jadi mereka yang tidak bertuhankan Allah, tidak mau bertuhankan Allah, cubalah perhatikan ciptaan Allah yang maha agung. Allah lah yang menurunkan hujan, yang mengeluarkan buah-buahan daripada mula puncanya, daripada air yang turun. Ya, maka terjadilah segala macam buah-buahan. Mukhtalifan alwanuha, yang berlainan warna-warnanya. Tengok, dengan siraman satu, air hujan siraman, ya, dan mengeluarkan buah-buahan yang berlainan. Kalau limau begini, kalau mangga begini, tembikai begini, durian begini, warna yang berlain-lainan. Ya. Bayangkanlah kalau kita pergi ke tempat kedai buah, kita melihat cantiknya, indahnya warna-warna di kedai buah. Sebab buah yang disusun tadi berbagai-bagai warna, sehingga mencantikkan lagi keindahan dalam kedai itu. Dan tak jemu-jemu kita melihatnya. Kenapa? Itulah ciptaan Allah. Allah jadikan buah-buahan berlainan. Cuba bayangkan, kalau semua buah itu berwarna hitam, baik mangga hitam, baik limau hitam, tembikai hitam, dan berbagai semuanya hitam. Cantik tak kedai buah tu? Sudah tentu tak cantik, gelap nampak. Tapi sekarang kita lihat indah, cantik. Siapa yang maha pencipta itu kalau tidak Allah? Bukan itu saja, wa minal jibal judadun, dan daripada gunung-gunung ada judad, iaitu ada beberapa aliran atau beberapa garis-garisan. Bidun, ada yang putih. Humrun, ada yang merah. Berlain-lainan warnanya, dan ada yang hitam pekat. Kita tak nampak, tak nampak yang gunung-gunung ni yang berwarna-warni, ada di negeri China. Gunung itu memang dia berwarna-warni, bukan dicat, bukan diletak color, bukan. Gunung ini berwarna-warni dan bersebelah menyebelah, lain-lain warna dia. Kita kalau bawah tu ada sungai, jadi orang yang atau pelancong-pelancong akan naik dia punya ferry itu, atau boat itu. Mereka naik di persisiran gunung-gunung itu, sehingga airnya berwarna-warni. Kenapa? Bayangan gunung tu masuk dalam air sungai itu.
Jadi sungai pun dah berkala, berwarna-warni dia punya air sungai. Itu ada di China. Cukup cantik. Ya. Ini wujud. Ya. Sebab itu Quran dah memberitahu dah. Ya. Kalau jadi Mekah saja mereka nampak bukit ke gunung tu ada yang hitam, ada yang putih. Ya. Itu berdasarkan tanah lah. Ya. Tapi oleh kerana wahyu ini daripada Allah, Allah mengetahui seluruh alam. Yang manusia tak sampai ke situ masa itu. Ya. Manusia yang menerima Quran masa itu tak sampai. Jadi ya, sekarang memang ternyata adanya gunung-gunung yang dinyatakan. Ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-28. Wa minan nas. Dan di antara daripada manusia. Dan daripada manusia. Wad dawab. Dan binatang yang melata. Wal an'am dan binatang ternakan. Mukhtalifun yang berlainan. Alwanuhu warna-warnanya. Kazalika seperti itulah. Seperti itu. Tak payahlah. Seperti itu. Innama sesungguhnya tidak lain. Yahsya ia takut. Allah akan Allah. Min daripada ibadihi hamba-hambanya. Al-ulama, orang-orang yang berilmu. Bracket ulama. Innallaha sesungguhnya Allah azizun amat gagah. Ghafur lagi amat pengampun. Simak semula. Wa minan nas. Dan daripada manusia. Wad dawab dan binatang yang melata. Wal an'am dan binatang ternakan. Mukhtalifun alwanuhu. Yang berlainan warna-warnanya. Manusia pun kita lihat. Ya, mempunyai warna-warna yang berlainan. Ada yang hitam pekat pun ada. Ya, ada yang coklat. Ya, terdiri daripada kebanyakan kita coklat. Ya, ada yang putih melepak. Ya, ada yang kemerah-merahan pun ada. Ya, kulitnya. Jadi ini manusia. Belum binatang yang melata lagi, berbagai-bagai binatang yang melata, yang liar. Ya, harimau lain, beruang lain. Ya. Serigala lain, anjing lain. Ya. Binatang ternakan kita lihat pun yang ada di hadapan kita, lembu, ya, kambing, ya, rusa ke atau apa ni apa, kuda ke, ya, mempunyai warna-warna yang berlainan. Siapa yang mengatur warna-warna itu? Kucing pun yang ada di, ya, yang boleh kucing tu, melihat kucing pun dengan warna-warna yang berlainan-lainan. Ya, siapa yang mengatur tu? Kalau tidak Allah. Ya. Kazalika, seperti itu. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya tidak lain, ia takut akan Allah daripada hamba-hambanya, iaitu orang-orang yang berilmu ataupun ulama. Ya, yang takutkan Allah adalah hanya orang-orang yang ada ilmu.
ataupun digelar sebagai ulama. Mereka lah orang yang takut kepada Allah. Bila melihat segala ciptaan Allah Ta'ala yang sungguh seni dan mengagumkan, mereka akan mengucapkan subhanallah, maha suci Allah. Siapa? Mereka lah yang ulul albab, orang-orang yang punya daya pemikiran yang terdiri pada ulama. Tapi yang pemikiran syaitan ini, manusia yang berpikiran syaitan, dia kata, oh ini semua terjadi sendiri. Tak ada siapa jadikan. Kejadian langit dan bumi ini hanya terjadi sendiri. Jadi kita ni, kalau mati dah jadi tanah, tak ada apa-apa lagi, tak ada soalan apa-apa. Buatlah apa yang dia nak cakap, cakaplah. Nanti depan Allah, mereka akan bertanggungjawab atas kata-kata dan amalnya. Innallaha azizun ghafur. Sesungguhnya Allah itu amat gagah lagi amat pengampun. Baik, sama lagi ayat 29. Innal lazina, sesungguhnya orang-orang yang yatsluna, mereka membaca kitab Allah, akan kitab Allah, wa aqamu, dan telah mendirikan mereka as-salata, akan solat, wa anfaku, dan telah membelanjakan mereka mimma, daripada apa yang razaqnahum, telah kami rezekikan akan mereka. Sirron, secara rahsia, wa alaniyah, dan terang-terang. Yarjuna, mereka mengharap tijaratan, perniagaan, lan sekali-kali tidak akan tabur, ia rugi. Ayat 30, liwafiyahum, supaya ia sempurnakan akan mereka. Supaya ia sempurnakan akan mereka, ujurahum, akan ganjaran mereka. Wayazidahum, dan ia tambah akan mereka. Min fadlihi, daripada kurniaannya. Innahu, sesungguhnya dia, ghafurun, amat pengampun, syakur, lagi menerima syukur. Saya semula. Innal ladzina yatluna kitaballahi, sesungguhnya orang-orang yang mereka membaca akan kitab, yaitu Al-Quran. Wa aqamus shalah, dan telah mendirikan mereka akan solat, wa anfaqu, dan telah membelanjakan mereka mimma razaqnahum, daripada apa yang telah kami rezekikan akan mereka, sirron wa alaniyah, secara rahsia dan terang-terang. Yarjuna tijaratan lan tabur,
Ya, mereka berharap akan perniagaan sekali-kali tidak akan ia rugi. Iaitulah perniagaan mereka yang tidak akan rugi di akhirat. Liyuwaffiyahum ujurahum, supaya ia sempurnakan akan mereka akan ganjaran-ganjaran mereka. Wa yazidahum min fadli, dan ia tambah akan mereka daripada kurniaannya. Innahu ghafurun syakur. Sesungguhnya dia amat pengampun lagi amat menerima syukur. Kepada yang bersyukur, Allah menerima syukur mereka. Ya. Baik, sampai situ untuk Al-Quran. Akan datang kita sambung lagi dan kita teruskan dengan sorof, ya, pelajaran sorof. Sekejap ya, saya buka balik. Sorry. Okey. Bilangan berapa kita? Sorof. Okey, boleh buka mic ya dan tutup. Mic buka. Bilangan berapa tu? Sorof. Latihan. 36. 36. 36. 6. Tak clear. Saya tak boleh dengar. Suara tak ada. 36. 36. Baru clear. 36. Tadi suara tak clear. Suara serak. Suara serak. 36 iaitu bab in fa'ala, ya, in kolaba. Okey, kita terus buat in kolaba. Cuba buat in kolaba, mudhari'nya apa? Yang kalibu. Yan kolibu, masdarnya Inkilaban. inkilaban. Amar Inqalib. in kolib, nahi La tanqalib. latan kolib. Isim fa'il Munqalibun. munqalibun, isim maf'ul Munqalabun. munqalabun. Okey, nombor 2 in qata'a, maknanya terputus. Mudhari'nya apa? Yang qati'un. Yan qati'u. Masdar Inqata'an. inqita'an. Amar Inqati'. inqati'. Nahi La tangqati. latan qati'. Isim fa'il Munqati'un. munqati'un. Isim maf'ul Munqata'un. munqata'un. Nombor 3 mana terpancar. Infajaro, mudhari' Yang fajiru. yan fajiru, masdar Injaron. infijaron. Amar Infajir. infajir. Nahi La tangfajir. latan fajir. Isim fa'il Munfajirun. munfajirun. Isim maf'ul Munfajarun. munfajar. Nombor 4 in ba'asa, mudhari'. Ini mana bangkit. In ba'asa, mudhari' Ba'itun. yan ba'isu. Masdar Inbi'asan. in bi'asan. Amar Inba'is. in ba'is. Nahi La tanba'is. latan ba'is. Isim fa'il Munba'itun. munba'isun. Isim maf'ul. Munba'atun. Okey. Sekarang letak sebut makna nombor 4 ikut wazan. Kalau madi bangkit, Mana tu Zat? yang nombor 4 akhir sekali tu, nombor 4 bangkit. Kalau madi, Telah bangkit ya. Oh telah bangkit. bangkit ia. Kalau mudhari', Dia bangkit. ia bangkit. Masdar Kebangkitan. kebangkitan. Amar Bangkitlah. oleh engkau. Bangkitlah oleh engkau. Nahi Jangan engkau bangkit. jangan engkau bangkit. Isim fa'il Yang bangkit. isim maf'ul Yang dibangkitkan. yang dibangkitkan. Alhamdulillah, mumtaz. Dan seterusnya tamrin 37
Ni untuk tasrif if Allah. Cuba tandakan fi'il madi. Fi'il madi sama dengan fi'il amar. Nanti jangan kata salah pula. Fi'il madi, tandakan madi dengan amar tu. Sama. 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 Kemudian isim fa'il, isim maf'ul sama. Isim Fa'il dengan isim maf'ul yang ujung tu sama. Jadi dalam bab ini yang ada sabdu akhir ni if'alla, ihdarra. Dalam bab ini madi dengan madi dengan amar sama. Sama. Isim fa'il dengan isim maf'ul sama. Isim apa yang sama Ustaz? Isim fa'il dengan isim maf'ul yang ujung tu. Sama dengan Isim maf'ul. isim apa? Kan yang akhir tu kan isim fa'il, isim maf'ul. Yang muf'alun. Itu kan sama. Okey. Ya. Dua-dua sama. Yang ujung nama. Kemudian fi'il madi Last kali. Fi'il madi if'alla dengan fi'il amar if'alla kan sama. Sama ya. Jadi nanti jangan kata salah pula. Ini memang sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nombor 6 dengan nombor 7 sama. Okey. Nombor 6 dengan nombor 7 tu sama. Nombor 1. Nombor 1 dengan nombor 4 sama. Nombor 4. Okey. Sama. Okey, itu saja untuk kuliah hari ini. InsyaAllah akan datang lagi. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin.